Assalamualaikum dan selamat malam geng. Okey, sekarang jam menunjukkan pukul 11.50. Sekarang ni saya tengah set up dah ni. Saya punya holder kat mirror. Saya letakkan tadi kat tepi ni. Jadi untuk malam ni saya nak buat konten semasa saya balik kampung. Saya melalui Highway Plus Lebuh Raya Utara Selatan dekat Sepang Renggam Jadi nak tahu kisah apa yang saya nak cerita, layan intro dulu geng. Tapi sebelum tu, siapa yang belum subscribe jangan lupa geng, tekan button subscribe. Dan terima kasih kepada dah support channel saya dan dah tekan button subscribe. Alhamdulillah. Okey, jadi jom geng. Tidak sampai dekat Highway Sepang Renggam, saya sambung. Okey geng, jom layan intro dulu. Assalamualaikum geng. Okey, sekarang ni saya dekat Sepang Renggam Jadi saya nak pusing balik Okey geng, untuk kisah malam ni saya nak cerita pengalaman saya waktu nak balik kampung daripada dulu saya duduk Pasir Gudang sebab kerja dekat area Kelang Pasir Gudang. Kira ni pun nak kata apa, macam tak perasan lagi sebab saya macam apa, perasan lagi ada macam satu kelibat dekat atas pokok di balik bukit-bukit. Betul-betul dekat flyover Sepang Renggam. Nanti saya tunjuk mana flyovernya geng Saya nak minta maaf dulu geng kalau audio malam ni agak kurang baik sebab angin agak kuat. Dan alhamdulillah pada video malam tadi recording rakaman semua okey lah, alhamdulillah. InsyaAllah malam ni semoga dimudahkan lah segala urusan saya. Okey geng, ni flyover ni betul-betul selepas Susu keluar Sepang Renggam geng. Kalau nak masuk Sepang Renggam lah. Dan ni sekarang ni kalau ikut ni saya nak mengalir balik ke Aitam lah, utara kan. Waktu malam tu kejadian tu saya lepak kat sini geng, betul-betul kat sini. Kalau awak boleh perasan memang tak nampak lah. Depan saya ni bukit. Di balik bukit-bukit ni ada macam pokok-pokok hutan ni geng. Waktu tu saya tengah berhenti sekejap sini sebab tengah penat kan. Saya balik ikut highway baru yang belakang tu, ikut Tanjung Lasat yang tembus Senai tu kan. Jadi saya tengah lepak macam ni. Tiba-tiba saya perasan dekat salah satu pokok yang berada di lampu saya tak berapa nampak geng. Jadi saya perasan macam ada satu kelibat kelibat yang macam mengintai saya daripada bukan kat balik-balik pokok atas dahan pokok. Kelibat tu dengan saya tak perasan, tapi yang saya ingat ada macam kain-kain sikit dengan ada macam rambut-rambut panjang. Ada rambut panjangnya agak mengerikan lagi sebab dia macam rambut dia tu ke depan tau. Jatuh ke depan, panjang. Saya mula tak nampak lagi sebab saya tengah mengelamun lah, isap rokok apa semua. Saya pandang balik-balik pokok macam gini, saya pandang-pandang, tiba-tiba saya ada perasan lagi macam ada satu macam kepala macam memerhatikan saya. Ni saya cerita ni terus terang seram sikit lah, tapi perasaan je lah kan, blue roma. Dan yang peliknya macam saya macam blur geng waktu tu. Benda apa ni. Jadi okey lah, saya pun macam gini, saya dah habis rokok, saya pun teruskan perjalanan lah. Okey. Okey, masa saya lalu jalan ni geng saya baru teringat, takkan ada orang panjat pokok malam-malam kan dengan rambut panjang. Lepas tu ada macam kain
kain-kain sikit geng, tapi kainnya tu tak berapa putih sangat lah. Tapi taklah berapa, macam pudar lah, macam kusam gitu lah. Waktu ni saya pusing balik geng. Bukan pusing apa, saya pusingkan kepala tengok balik. Benda tu dah tak ada. Jadi saya fikirlah sepanjang macam gini, saya fikir apa benda tu saya macam bela gitu kan. Boleh kalau tak mungkin lah manusia biasa, takkanlah dia nak prank pengguna kenderaan highway kan. Tak mungkin lah. Takkanlah orang-orang nak panjat pokok malam-malam ke apa kan. Tapi tinggi geng. Dia macam ibarat dekat dahan tu, orangnya tu macam kat situ, tapi dia tak, yang peliknya apa geng, dia tak duduk kat dahan tu, dia macam kat belakang batang pokok tau, tinggi. Jadi saya macam loading gitu kan. Allah, baru saya teringat lah, mungkin sebab kisah kat highway ni kan banyak kan. Kalau kita pernah dengar dekat YouTube, Fiction Sasa terutamanya kan, kisah misteri kan dekat highway kan. Ada kes yang saya cerita dulu tu, cerita pasal sepasang suami isteri, tapi dia terkena dekat paguh geng. Jadi dia terkena dekat paguh. Tapi alhamdulillah lah geng, yang saya nampak itu je lah. Cerita ni macam agak tak seram geng, tapi itu nak kata pengalaman, boleh geng. Alhamdulillah, nasib baik pengalaman saya tak banyak geng. Sepanjang saya bawa motor waktu malam, terutama nak balik kampung lah. Sebab saya suka biasa balik kampung malam-malam geng. Sebab satu sejuk, kenderaan tak banyak dekat highway ni. Kalau siang, ada lagi duduk Pasir Gudang, tahulah kalau nak keluar dulu dekat Kilang Panasonic kan, ada tempat pusat lesen kan. Dekat situ dah jam. Nanti turun Pasir Gudang nak lepaskan tiram Ulu Tebrau semua tu, pun jam sikit kan. Dan lagi malam. Jadi saya daripada dulu saya duduk kat Kota Masai. Kota Masai Jalan Nenas geng. Jalan Nenas. Saya biasa balik ikut highway Senai Desaru. Highway Senai Desaru tu dulu waktu tu macam tak ramai pengguna lah kenderaan yang lalu, tapi memang ada. Kalau dulu waktu tu saya tak pakai ni saya tak pakai motor yang okey. Motor ni lah kira motor Legenda 115 dulu lah, yang lampu depan Tromen tu kan. Dengan pakai tube, rim lidi kan. Sepanjang saya lalu lah highway Senai Desaru tu, kalau saya daripada Taman Kota Masai ni geng, kalau siapa orang Pasir Gudang yang tengok video ni mesti ada tahu kan, satu dulu jalan shortcut belakang sekolah, betul tak? Ada satu shortcut jalan belakang sekolah tu yang nanti macam ada lorong tikus. Tiba-tiba ni highway ni kan geng kan, tiba-tiba ada lorong tikus macam tepi-tepi ni lah. Kita boleh terus potong geng, terus masuk highway, tak payah nak ikut Tanjung Lasak semualah. Tak payah nak ikut jalan Johor Port semua, tak payah. Jadi macam tu lah geng, saya lalu situ. Kadang macam gini lah geng, malam-malam kan. Pengalaman ada satu masa dulu saya ada satu waktu tu saya shift malam, saya kerja kat Pasir Gudang. Jalan 3 shift, balik pukul 11. Keluar je daripada Kelang, dulu Tamprin kan. Dah Tamprin apa semua keluar. Saya tak balik rumah sewa geng. Saya terus ikut jalan tu, saya terus balik kampung lah. Masa lalu situ sampai ada satu kawasan, dia sebelum masuk dia sebelum jumpa tol yang kalau ke kanan nak ke Bandar Penawar semua tu kan. Kalau ke kiri ke Senai balik lah. Sebelum satu tu ada satu namanya laluan, dia ada signboard geng, kawasan tadahan air. Sekarang ni saya tak tahu lah signboard tu ada lagi ke tak. Dulu ada. Dan masa tu ada satu flyover yang tengah buat lagi. Flyover tu menghubungkan mungkin ke Kongkong yang sekarang ni. Mungkin lagi kalau saya salah, orang Pasir Gudang tak tolong betulkan Waktu saya tengah lalu ni, waktu tu kelajuan saya maintain 80 lah, 80, 60, 80 macam tu. Masa tu kenderaan saya seorang. Saya bawa seorang, penunggang seorang lah nak balik. Ada satu lori tu potong saya tau. Lepas lori tu potong saya, tiba-tiba bump. Motor saya ni mendap lagi. Daripada 80 tu
terus meter terus turun geng. 80, 70, 60, 50 sampai 40 sampai 30 tau. Memang mendap, saya terus drop. Gear 3 tak jalan. Gear 2 pun tak jalan geng. Meremang mengerang gitu. Oh gitu. Apa hal ni? Tak, waktu tu jalan tu tak naik bukit geng. Dia ada satu jalan yang naik bukit tu sebelum RXR yang ada, tak salah saya ada sesi minyak kan. Mengerang, dia punya mengerang tu geng. Memang agak jauh juga geng. Sampai ada satu tempat tu, dia tak salah saya tempat tu macam gini jugalah, tapi dah kira lepas, dah jauh lah kan, dah ke depan semua tu. Baru motor saya tiba-tiba mengerang macam minta gear. Saya terus masuk gear, pump terus normal geng. Sampai gear 4 saya maintain 80, okey. Saya terus sampai persimpangan yang saya kata pecah dua tu kan. Kalau ke kanan ke Bandar Penawar, ke kiri Senai. Saya ke Senai lah kan. Saya berhenti kejap kat situ. Saya tengok kenapa ni, saya punya sprocket ke apa kan, rantai ke apa. Saya cek angin, okey. Yang peliknya geng, waktu saya turun tu saya tengok motor kan. Kalau kita bawa motor dulu, seat Legenda tu kalau kita duduk kan berbekas kan geng. Seat dia tu memang macam, kalau nampak lah bekas kalau kita dah duduk menunggang tu. Kalau kita bangun kita nampak macam ada bentuk lekuk kita duduk kan. Dekat seat belakang saya ni ada macam bentuk lekuk, macam orang, tak tahulah orang duduk ke apa, tapi memang ada bentuk lekuk geng. Waktu tu saya dah berderau. Alamak, saya selalulah dengar cerita dengan brother-brother Kelang tu lah. Dia tahu saya lalu jalan situ. Kalau nak balik kampung lah terutamanya, lagi waktu malam, dia selalu ingatkan lah, dia orang selalu ingatkan, hati-hati dik, situ jalan tu kalau bukan kosong-kosong kau jangan lalu lah waktu malam-malam ni, lagi kau seorang naik motor kan. Kalau naik kereta lain lah kata dia. Memang nampak berbekas geng, seat belakang saya ni macam baru ada orang duduk tau. Jadi tak apalah, saya nak start motor tu, saya duduk atas motor, saya bakar rokok. Ada kereta Perodha Plus datang. Dia ingat mungkin motor saya rosak, dia tegur lah kenapa ni. Jadi saya dulu cerita je lah kan, saya daripada Kelang Pasir Gudang gini-gini nak balik ke Air Hitam. Saya ikut jalan ni cik, sebab saya malas nak ikut yang highway yang Pasir Gudang, Kelentong apa semua tu, saya malas. Sebab kalau sini kan macam dekat sikit. Bukan dekat lah, sebenarnya jauh. Cuma tak banyak kenderaan kan. Perodha Plus tu macam agak terkejut juga. Maknanya saya daripada situ lah kan, daripada jalan yang Tanjung Rasat tu, dia terus ingatkan, dek kalau lalu situ hati-hati ke, sebab banyak kes. Kami tak nak cerita lah apa kesnya, tapi memang ada kes yang macam mistik-mistik kata dia, dan juga ada kes samun geng dulu. Jalan tu ada kes samun, tapi tak tahulah macam mana dia samun, saya tak tahu. Jadi bila saya dah dengar macam tu, start tu lagi, start macam dah tahu cerita yang itu, memang dah tahu kan. Dan saya dah alami, barulah saya jarang lalu situ. Waktu kalau saya balik petang atau saya habis malam besok cuti kan, saya nak balik kampung kan, saya tidur kejap. Sebab dulu saya kerja 3 hari kerja, 2 hari cuti, 4 hari kerja, 1 hari cuti, macam tu lah. Dia tukar-tukar shift kan. Jadi waktu siang geng saya lalu situ sekarang. Tapi sekarang saya dah tak lalu situ lagi sebab saya dah tak kerja di sana. Dan pengalaman kedua semasa saya lalu jalan tu juga, tapi saya tak mengalir ke Air Hitam ni. Saya dari Air Hitam saya nak mengalir balik ke rumah sewa saya lah. Jadi saya pendekkan cerita lah, daripada Air Hitam saya masuk Senai saya potong Senai kan. Senai saya terus Senai Utara semua tu saya terus. Nanti geng ada satu namanya RNR, saya lupa geng apa nama RNR, tapi tak salah saya ada stesen minyak Shell, tak salah saya. Kalau saya salah tolong betulkan geng. Tak salah saya lah ada satu stesen minyak Shell. Okey lah, jadi saya pergi isi minyak. Waktu saya isi minyak kat Shell tu, memang saya nampak ada banyak kenderaan geng dekat stesen minyak tu yang
Allah alam. Tali pinggang besar geng. Tak tahu ular sawa geng tadi Okey, saya sambung. Waktu tu kenderaan tu pun kira nak mengalir ke Tanjung Lasat Pasir Buda lagi nak balik. Kira macam banyak juga kena isi minyak. Jadi saya dah habis isi minyak, saya relax dulu. Saya beli air, saya isap rokok, habis batang, saya gerak lah. Waktu saya masuk je highway tu geng, dah agak jauh tu saya nampak kat depan tu macam ada lampu merah kenderaan ni kan. Tiba-tiba ada satu sampai masa tu nak sampai kawasan tadahan air juga geng, sebelum tu lah. Yang peliknya geng, dalam banyak kenderaan yang lalu jalan ni, cuma ada kenderaan saya seorang je geng. Minta maaf geng, kenderaan saya cuma ada satu yang lalu dalam jalan ni geng. Yang kanan yang nak mengalir ke Senai, Bandar Penawar semua tu tak ada. Jalan saya ni, satu motor saya je yang melalui jalan ni. Saya tiba-tiba rasa macam seram tu geng. Kenapa pula ni kan? Sebab tadi nampak macam depan ni ada kenderaan ni, ada lampu kenderaan merah lah, tapi jauh. Dah kat depan lah. Takkan aku bawa slow sangat kan. Sebab tu saya maintain biasa waktu jalan macam tu 80, 60, 80 atau 80, 100 lah. Sebab saya masa tu pakai tube, jadi saya takut tayar saya bocor apa. Sampai je ada satu yang saya cakap flyover kau geng. Flyover dulu tak salah dia tengah buat flyover tu, yang kawasan tadahan air hujan tu lah, signboard tu. Kawasan tu geng, dia macam cerun geng. Dia cerun, kiri kanan cerun. Lepas tu jalan ni pun tak salah saya macam jalan dia curam sikit lah, curam ke bawah jalan highway je. Tiba-tiba geng, sampai je situ pop, macam gini lah, saya tengah bawa motor. Tiba-tiba kabus geng, kabus setebal-tebalnya. Saya cuma boleh nampak sikit je geng, jalan depan saya macam tak silap saya tak sampai 1 kaki lebih lah, mungkin 1 kaki je kot lah. Memang terus kabusnya, ya Allah lah, memang ni lah geng. Jadi geng, saya panik lah kan, sebab memang tak nampak satu hal. Kabusnya tu macam fogging tau geng. Wah, tiba-tiba datang gitu kan. Kenapa pula ni kan, tak pernah macam ni kan. Saya selalu juga balik malam ikut jalan ni. Jarang biasa kabus memang ada, macam kat pagar tu kan. Macam gitu je lah kabusnya. Tapi yang ni memang betul-betul nampak macam sekaki, tak sampai sekaki pun ada lagi. Sebab sikit je pandangan mata saya ni. Saya sebab salah geng. Nak terus, saya tak berapa nampak. Nak berhenti, saya takut ada kenderaan dari belakang yang tak perasan lampu merah saya kan, lampu brek saya. Jadi tak nak saya buka signal. Saya buka signal ke kanan, saya bawa dalam maintain 30-40 gitu lah. Tapi motor tak berat geng, kabus lah. Kabus tu sepanjang-panjang kabus tu sampai saya nak keluar ke laluan yang kawasan pendustrian Tanjung Lansat tu geng. Lepas je nak flyover turun Tanjung Lansat tu, kabusnya tiba-tiba macam dia tak hilang geng, tapi dia macam menerpa muka saya. Dia macam pergi ke arah belakang saya, dia macam pump muka saya ni, ada menerpa. Saya macam tu nampak macam ni ada lampu bas, lori semua. Saya dah pelik geng. Serius lah, saya dah itu macam tak kata pelik pun tak tahu lagi, sebab kabus tu pun macam lain macam tapi itu lagi pengalaman saya lah. Sebab tu naik motor ikut jalan Senai Desaru tu highway tu. InsyaAllah lagi satu masa nanti saya akan lalu jalan tu waktu malam. InsyaAllah lah, semoga saya ingat balik lah jalan tu kan. Jadi macam tu lagi sedikit sebanyak pengalaman sewaktu saya menunggang motor ikut highway ni lah balik ni. Yang dulu masa konvoy ada juga seperti saya ceritakan dalam video lepas. Dekat Sepadan Gam ni macam tu lagi, saya nampak macam ada kelipat intai saya macam main cakbar itulah, tapi dia kat atas dan ada tanda foto. Yang lepas tu kisah-kisah dia tu macam dekat highway Senai tu macam tu lagi. Okey guys, sekarang saya dah sampai Macap
okey geng, saya rasa video saya sampai di sini saja. InsyaAllah geng, kita jumpa next content geng. InsyaAllah next content. InsyaAllah geng, next content. Kalau okey, saya nak area nak ke Mangala ke Muar geng. Tapi saya tak pasti jalan Muar boleh lalu ke tak, ikut jalan dalam tu kan, yang Paik Sulong tu. Terima kasih kepada subscriber yang komen yang suggest lah ikut jalan Paik Sulong Bakri Muar tu kan, yang ikut saya nanti ada tembus Maktab. Maktab ikut situ pun boleh tembus Parit Jawa, tak silap saya lah, kalau saya tak silap lah. InsyaAllah geng. Saya tak tahu macam mana jalan kat situ, sebab katanya area sana jalan je ada ditergelami air lah. Okey geng, sekian video saya pada malam ini. Saya nak cakap terima kasih banyak kepada yang dah support channel saya. Terima kasih banyak geng. Kalau siapa yang belum subscribe, jangan lupa geng tekan button subscribe. Biar saya lagi semangat lah nak upload video konten macam ni kan. InsyaAllah kepada yang baru tengok channel saya ni, channel Solo Ride. Saya menceritakan kisah atau pengalaman diri saya sendiri ataupun orang lain yang melalui jalan tersebut, dan saya lalu jalan tu geng. Dan juga saya ada cerita sikit lah pengalaman orang-orang terdekat saya, pengalaman seram mereka kan. Jadi okey geng, kita jumpa next video. Terima kasih geng dah support. Okey. Jadi okey geng, jom kita sambung. Kita jumpa next video geng. Sekian. Terima kasih. Assalamualaikum dan selamat malam.